Hari ini saya datang untuk melihat dan menyerahkan kunci rumah kepada Puan Nyacik bin Baba. Ceritanya, saya 2 bulan, 3 bulan dulu saya terima satu WhatsApp mengadu bawa rumah dia dalam keadaan teruk. Saya pun bagi tahu pada pegawai saya supaya dayat, saya tengok orang ini betul tak betul rumah ini. Jadi maklum datang sesat untuk rumah Dato' nak repair tak boleh pun teruk. Jadi saya pun panggil lembaga perumahan. Biasa lah lembaga perumahan lah yang akan membuat kerja-kerja siasan untuk bina rumah, repair dan sebagainya. Jadi pihak RPM maklumkan kepada saya bahawa rumah ini elok kita buat baru. Saya tanya ada kawasan, dia tak ada sekarang. Kalau ada kawasan saya kata elok buat baru daripada kita nak betulkan rumah tu lebih banyak kos yang tinggi. Jadi alhamdulillah rumah baru ini pun telah pun terbina dan saya pun telah menyerahkan kunci tadi kepada masyarakat. Rumah baru ini dibina sebenarnya program Melaka Rumahku di bawah tanggungjawab sosial Korporat CSR oleh Lembaga Perumahan Melaka di Jumlah.